Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah dimulakan dengan rangkuman berita utama. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Blashah menyeru rakyat Malaysia terus mengadakan solat sunat hajat dan berdoa buat rakyat Palestin yang sedang menderita akibat serangan rejim Israel. Sultan Abdullah menitahkan solat sunat hajat yang diadakan mohon agar bumi Palestin dapat terus dipertahankan khususnya Masjid Al-Aqsa. Hari Jumaat saya harap kita semua adakan semangat hajat dan berdoa kepada Allah SWT supaya rakyat Palestin dan bumi Palestin dapat dipertahankan khususnya kawasan Masjid Al-Aqsa. Turut berduka cita dengan penderitaan rakyat Palestin, Yang di-Pertuan Agong menitahkan orang ramai agar membantu meringankan beban dialami rakyat negara itu dengan memberi sumbangan termasuk kewangan mengikut kemampuan masing-masing. Malaysia dan Palestin sepakat usaha tuntas perlu bagi menghentikan sebarang bentuk keganasan di Gaza ketika ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kesepakatan itu disuarakan ketika perbualan telefon bersama Presiden Mahmud Abbas bagi membincangkan perkembangan terkini di Gaza. Muat naik di catatan di akaun X, Perdana Menteri turut menerima penjelasan mengenai serangan yang dilakukan rejim Zionis ke atas orang awam dan bersama-sama dengan Abbas mengutuk sekeras-kerasnya tindakan tersebut. Negeri Sembilan melancarkan kempen peduli Palestin peringkat negeri dalam usaha memupuk kesedaran masyarakat menyalurkan bantuan kepada umat Islam di Palestin. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun menyatakan kerajaan negeri menyasarkan RM1 juta kutipan yang akan disalurkan kepada Palestin melalui Pertubuhan Global Peace Mission GPM. Justru orang ramai disaran menghulurkan bantuan sama ada melalui tabung kutipan di masjid atau secara terus ke akaun peduli Palestin. Tergolong dalam golongan yang munafik. Ini jihad kita, ini perjuangan kita, ini tanggungjawab kita. Kalau RM10 pun kita tak boleh nak bagi, bagaimana rakan-rakan kita di sana mempertahankan, menjaga imej umat Islam. Hari ini kita cerita tentang Islam, tetapi kita berkira-kira untuk kita berderma kepada perjuangan Islam yang sedang dihina. Setakat ini, lebih RM800,000 berjaya dikumpulkan melalui tabung amanah di bawah kempen yang dikendalikan mendahari kerajaan negeri. Dakwaan harga ayam di Melaka naik sehingga 70 sen tidak benar. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kuasa Hidup Melaka dalam penyataan menjelaskan harga ayam terkawal dan masih mengikut harga kawalan yang ditetapkan. Menurut pengarahnya, Norina Jaafar, hasil pemantauan berterusan Pegawai Pemantau Harga mendapati rata-rata peniaga masih menjual dengan harga kawalan iaitu RM9.40. Malah terdapat juga promis yang menjual dengan harga serendah RM7.99 sekilogram. Setakat ini, tiada aduan rasmi berkait harga ayam diterima. Isu kosar hidup antara fokus belanjawan Johor 2024 bakal dibentang pada 23 November depan. Menteri Besar Dato' Onn Hafiz Qazi berkata, kerajaan negeri memandang serius isu berkenaan dan akan terus berusaha dengan pelbagai inisiatif. Dan kita juga akan melihat kepada macam mana kita nak membantu dari segi food security ini. Kerana dalam keadaan perubahan iklim, climate change dan sebagainya, kita berpendapat bahawa perkara ini tidak akan hilang. Ia akan berterusan. Jadi kerajaan negeri akan terus berusaha dengan kerajaan persekutuan untuk memastikan Johor dapat dijadikan kawasan food bank. Pertemuan bersama Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu akan diadakan minggu depan bagi memperincikan perkara itu. Semua pihak di peringkat negeri diharap dapat memberi kerjasama penuh kepada Jabatan Perangkaan yang akan melaksana banci pertanian di seluruh negara tahun depan. Ketua Setiausaha Kementerian Ekonomi, Datuk Nur Azmi Dirun berkata, banci melibatkan semua sektor pertanian untuk memberi maklumat dan gambaran terbaik keadaan terkini bidang itu. Dari segi responden itu, kita akan usahakan sebanyak yang mungkin bagi membolehkan bahawa data yang kita collect itu adalah berasaskan ataupun bertepatan dengan keadaan pertanian di negara kita. Tambahnya, Kementerian Ekonomi akan terus bertanggungjawab dalam merancang dasar dan membantu meringankan beban rakyat.
Mek saudara, untuk perkembangan cuaca langsung ke Mek Malaysia bersama pegawai Dr. Anis Nabila Muhammad. Assalamualaikum dan salam Malaysia, Madani. Kita mulakan laporan cuaca untuk petang ini dengan melihat kepada tinjauan cuaca semasa bagi semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan darut petir kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan hampir keseluruhan kawasan di semenanjung Malaysia. Namun, keadaan hujan di negeri-negeri pantai timur semenanjung ini dijangka boleh beransur reda sekitar awal malam nanti, manakala bagi keadaan cuaca di negeri-negeri utara dan pantai barat semenanjung dijangka boleh berlarutan sehingga kelewat malam nanti. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan darut petir kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian barat, pedalaman dan utara di negeri Sarawak, juga melibatkan bahagian pantai-pantai barat dan Sandakan di negeri Sabah. Namun, keadaan cuaca di negeri Sabah ini dijangka boleh beransur reda sekitar awal malam nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri Sarawak ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke awal malam nanti. Manakala bagi ramalan cuaca lewat malam nanti, di semenanjung Malaysia, hujan dan darut petir dijangkakan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan Barat Johor. Namun menjelang ke awal pagi nanti, hujan darut petir diramalkan lebih tertumpu di kawasan perairan Selat Melaka dan Tioman, namun masih lagi berpotensi untuk masuki kawasan pesisiran pantai, terutamanya di daerah Mersing, Kota Tinggi dan Johor Bahru di negeri Johor. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan darut petir dijangkakan lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan utara negeri Sarawak, namun menjelang ke awal pagi, hujan darut petir dijangkakan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian pedalaman di kedua-dua negeri ini. Baiklah, itu sahaja laporan cuaca untuk hari ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sesawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Muhammad, Assalamualaikum dan Salam Malaysia. Madani. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menitahkan semua penerima rumah rakyat Al-Sultan Abdullah Rurasa untuk tidak menjual dan tidak menyewakan rumah yang telah dikurniakan kepada mereka. Seri Paduka Bertitah Rurasa yang dibina dengan kerjasama Kerajaan Emiriah Arab Bersatu UAE hanya untuk penghuni rumah berkenaan dan sewajarnya menjaga kemudahan itu sebaiknya. Dan saya tidak suka mendengar kalau ada mana-mana kepunyaan rumah ini berhasrat untuk menjual di masa-masa yang akan datang. Sekalipun tidak ada waris, saya harap mana-mana pihak yang tidak ada waris sila kontak pejabat daerah ataupun pejabat sultan untuk memaklumkan tentang status kepada mereka yang tidak ada waris.
dan penghulu-penghulu terketua kampung harus bertanggungjawab dalam hal ini. Al-Sultan Abdullah bertitah demikian semasa mencemar duli menyempurnakan majlis pengurniaan kunci Rurasa kepada 16 penerima sekitar pekan di Kampung Pahang Tua. Sri Parika juga menzahirkan kesyukuran dan penghargaan kepada Presiden UAE Sheikh Mohammed Zayed Al Nahyan atas bantuan menyediakan kediaman selesa buat mereka yang kurang berkemampuan. Ini reaksi penerima bantuan. Syukur alhamdulillah dapat rumah yang cukup sempurna. Rasa sangat-sangat bersyukurlah dan berterima kasih pada tuanku sebab dapat saya sebuah rumah yang inilah sempurna. Alhamdulillah lah, mana ringankan beban lah. Kita pun kerja pun kadang apa pendapatan tak mencukupi kan. Jadi susahlah kalau nak apa nak kumpul duit nak menabung apa nak buat rumah eh. Ni Tuan Agong bagi ni alhamdulillah ke mengenai beban kita lah. Alhamdulillah saya bersyukur sangat gembira atas kurnia tuanku ni lah. Sebab saya dapat rumah ini merupakan kenangan saya bersama arwah anak saya. Sebab saya mohon rumah ni masa dia sakit. Seorang pekerja am dikemaman di reman 7 hari selepas disyaki merogol anak kandung yang berusia 13 tahun kira-kira 2 minggu lalu. Perintah reman dibenarkan Majistret Sharifah Hamidah Shasha Amir Sharifuddin bagi memulihkan siasatan mengikut Seksyen 376 Kanun Keseksaan. Ketua Polis Daerah Kemaman, Subintenden Hanyan Ramla berkata perbuatan individu berusia 36 tahun itu terbongkar selepas anak sulung daripada dua beradik itu mengadu kepada jiran. Mangsa turut mendakwa perbuatan tersebut telah dilakukan suspek kira-kira 2 minggu lalu. Suspek berjaya menahan suspek semalam dan hasil pemeriksaan urin mendapati suspek bebas daripada bahan terlarang. Mangsa kemudian dirujuk ke Hospital Kemaman untuk pemeriksaan lanjut. Ada kalanya dalam mendidik anak-anak, ibu bapa secara tidak sengaja berkelakuan pilih kasih dalam memberi kasih sayang atau perhatian. Zahirkan kasih sayang terhadap anak-anak. Jika perlu ditegur, tegurlah dengan kasih sayang. Antara fokus demi Kenyalang, persiapan proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil PRK Jumaat esok. Bumawin teruskan dengan laporan yang telah disediakan. Ya Nurul, terima kasih. Menjelang proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil Dewan Undangan Negeri PRK Dun Jepa esok. Persiapan akhir bagi proses itu ketika ini berjalan lancar dengan 50 orang petugas SPR akan ditugaskan esok. Satu simulasi juga telah dijalankan oleh pihak SPR pagi tadi bagi memastikan kelancaran proses itu selain untuk mengelak sebarang perkara yang tidak diingini berlaku. SPR juga memaklumkan tiada pusat mengundi awal akan dibuka pada hari pengundian awal pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Jepak 31 Oktober ini. Ini kerana kesemua 43 anggota polis yang mengundi awal pada PRK itu akan menggunakan sistem undi pos. SPR turut menyatakan tiga parti sudah mengesahkan bakal bertanding pada PRK Dun Jepak kali ini. Ini termasuk Gabungan Parti Sarawak yang diwakili Iskandar Turki, calon aspirasi Cheng Li Ping. PRK Dun Jepak diadakan susulan kematian penyandangnya, Datuk Talib Zul Philip pada 15 September lepas. PRK itu menyaksikan seramai 22,804 orang pemilih yang terdiri daripada 22,761 pengundi biasa dan 43 anggota polis. SPR menetapkan hari pengundian bagi PRK Jepak adalah pada 4 November ini. Baik, bagi mengetahui perkembangan semasa persiapan proses penamaan calon PRK Dun Jepak, kita langsung saja bersama Sazwani Samsu yang ketika ini berada di Dewan Suara Bintulu. Wani, silakan.
Baik, saya kini berada di Dewan Suara Bintulu dan sempena persiapan akhir menjelang penamaan calon bagi pilihan raya kecil DUN N67 Jepak. Dan saya difahamkan beberapa simulasi sudah pun dilaksanakan pada pagi tadi bagi memastikan kelancaran proses penamaan calon pada esok hari. Tapi saya tidak berkesorangan, bersama dengan saya pada hari ini adalah pegawai pengurus pilihan raya kecil DUN N67 Jepak, Abang Zainuddin Abang Turki. Apa khabar tuan? Alhamdulillah, baik. Baik, tuan mungkin boleh kongsikan kepada penonton berita wilayah petang ini, berapa peratuskah persiapan yang telah siap pada hari ini? Okey, saya boleh katakan kita telah hampir kepada 90%. So kita sebenarnya hanya menunggu untuk hari penamaan calon, iaitu pada esok hari. Baik tuan, dari segi penjualan borang penamaan calon, berapakah yang sudah terjual setakat ini? Okey, setakat ni kita telah 9 set yang telah terjual. Maksudnya tadi yang telah dibelilah oleh calon-calon. Baik tuan, kita jangkakan esok bakal meriah dengan kehadiran para penyokong parti-parti yang bertanding. Mungkin sedikit nasihat mengenai apa yang patut dilakukan, apa yang tak patut dilakukan? Okey, besok adalah hari penamaan calon bagi PRK DUN Jepak. Jadi saya sebagai pegawai pengurus ingin memohon kepada semua penyokong-penyokong dan parti-parti supaya mematuhi peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak SPR supaya penamaan calon kita esok berjalan lancar dan seterusnya mematuhi semua undang-undang yang telah ditetapkan. Baik, terima kasih tuan kerana sudi meluangkan masa bersama RTM petang ini. Baik saudara, setakat ini tiga buah parti telah mengumumkan akan bertanding. Bagaimanapun terdapat urat-urat juga bakal menyaksikan pertandingan lima penjuru yang turut disertai oleh Parti Muda. Bagaimanapun ianya hanya boleh dimuktamadkan selepas 10 pagi esok untuk kita menyaksikan siapakah yang bakal merebut undi bagi 14,598 pengurus undi berdaftar di DUN N67 Jepak ini. Baik, saya kira demikian perkembangan langsung di Dewan Suara Bintulu sempena persiapan akhir menjelang proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil DUN N67 Jepak. Kembali ke studio. Terima kasih Wani atas laporan anda. Sementara itu, dalam perkembangan berkaitan para pengundi berdaftar di Dewan Undangan Negeri DUN Jepak yang berada di luar kawasan diminta pulang untuk menunaikan tanggungjawab mereka pada 4 November depan. Ini adalah untuk memastikan proses demokrasi pada pilihan raya umum PRK DUN Jepak terus subur. Dan beliau juga mempunyai latar belakang yang bersih dan juga mempunyai latar belakang daripada keturunan Iban dan Bai. Kemungkinan, bukan kemungkinan, akan saya dengar dan lihat bahawa acceptability ataupun penerimaan sebagai calon adalah diterima baik oleh cawangan Jepak, orang-orang Jepak, penyokong Jepak dan pengundi Jepak. Beliau berharap momentum sokongan itu dapat dikekalkan. Pengundi Iban di kawasan tersebut mewakili 35% daripada keseluruhan 22,800 pengundi berdaftar. Dato' Sri Dr. Stephen Undi yang juga Menteri Industri Makanan, Komoditi dan Pembangunan Wilayah menyatakan demikian di Bintulu. Taman Perindustrian Samalaju Bintulu berjaya menarik RM52 bilion nilai pelaburan mencipta banyak limpahan ekonomi yang terus memberi manfaat kepada komuniti perniagaan tempatan. Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata Samalaju juga telah mencipta lebih daripada 8,000 peluang pekerjaan dengan 83% daripadanya diisi oleh penduduk tempatan. Pada tahun 2022, Samalaju menjana sejumlah RM532 juta gaji untuk pekerja dan bagi tahun yang sama nilai ekspor yang dijana daripada Samalaju ialah RM18.4 bilion. Justru Dato' Amar Awang Tengah memaklumkan kerajaan Sarawak sentiasa mengalu-alukan pelaburan asing dan tempatan khususnya dalam 6 sektor keutamaan iaitu pembuatan, pertanian komersial, pelancongan, perhutanan, perlombongan dan perkhidmatan selari dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 2030. Dato' Amar Awang Tengah berkata demikian pada majlis pecah tanah projek The Monocrystalline di Taman Perindustrian Samalaju Bintulu.
Sementara itu, beliau yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak berharap kilang pembuatan pertama di Bintulu untuk Longji Malaysia yang merupakan syarikat pembuatan solar pertama di Taman Perindustrian Semalaju SIP diharap dapat meningkatkan kecekapan dalam pengeluaran huluan silikon polihabluran dan bersama mengurangkan jejak karbon. Kilang pembuatan itu mula dibina pada Februari tahun ini dan dijangka menghasilkan pengeluaran pada Februari 2024 dengan anggaran kapasiti 20,000 tan metrik setahun di atas tapak seluas 125 ekar. Sebuah syarikat milik anak Sarawak iaitu SM Digital Innovation Sendirian Berhad sedia bekerjasama dengan pelbagai industri dalam memanfaatkan pembangunan teknologi aplikasi kecerdasan buatan atau AI yang dikenali sebagai Sentinel AI. Menurut pengasasnya, Insinyur Teknologis Profesional Sean McKenzie, ini termasuk kerjasama dengan pihak kerajaan ke arah merevolusikan sistem pentadbiran menjelang 2030. Jelasnya, penggunaan aplikasi pertama tersebut akan membantu untuk menjana jarta mengendalikan kertas kerja dalam menjadikannya digital tanpa kertas. As you all know, you know the technology of generative AI really helps a lot. Especially we are in paperwork, we want to make it digital. I mean paperless, towards more digital. Now, let's say if I can upload a government circular, right, and then I can talk to AI, what the circular is all about, right? Then I can have a better understanding. Instead, I have to go to archive, you know, search for more this paper. Now we have it in our generative AI. Katanya pembangunan teknologi pintar ini akan memudahkan pengguna untuk berinteraksi dengan pembantu mayanya dan memaksimumkan produktiviti dan kecekapan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melancarkan aplikasi AI generatif iaitu Sentinel AI di Kuching. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama Nurul di Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Nurul, silakan. Rizda optimis untuk terus membantu serta menyediakan program kepada golongan pekebun kecil untuk meningkatkan pendapatan menerusi peruntukan lebih RM400 juta dalam belanjawan 2024. Fokus kita adalah mengenai tanam semula getah, lepas tu pengeluaran hasil getah matang dan juga fokus yang ketiganya adalah agro makanan. Walaupun macam-macam kita fokuskan, tapi tiga fokus utama ini akan dilaksanakan oleh Rizda. Beliau turut memberi jaminan Rizda sedia membantu serta memudahkan permohonan insentif berkenaan. Ada setengah pekebun kecil, dia tak tahu macam mana nak claim, macam mana nak uruskan. Yang itu Rizda akan pastikan, Rizda akan memudah carakan cara apa ni pekebun kecil itu kalau mereka nak memohon. Pekebun kecil getah dijangka memperoleh pendapatan tambahan antara RM300 ke RM350 sebulan melalui inisiatif kenaikan paras harga pengaktifan insentif pengeluaran getah IPG kepada RM3 sekilogram yang diumumkan dalam belanjawan 2024. Ketua Pengarah Lembaga Getah Malaysia, Datuk Dr. Zarusani Muhammad Nur berkata, pendapatan tambahan itu adalah bagi ladang yang berkeluasan 2 hektar. Pendapatan tambahan itu bagaimanapun bergantung kepada kos pengeluaran. Memberi komitmen untuk meningkatkan daripada RM2.70 ke RM3. Memang ada cadangan-cadangan lain, tapi kita akan tengoklah dalam waktu terdekat ini mana yang lebih sesuai. Pada waktu ini, kalau kita lihat dengan keluasan lebih kurang 2 hektar, mereka boleh mendapat lebih kurang RM1,900 bulan. Ini adalah untuk kategori penoreh dan pemilik.
Dengan IPG, purata peningkatan jumlah pendapatan kumpulan sasar boleh meningkat daripada RM1,900 kepada RM2,000 sehingga RM2,500 sebulan bagi kategori penoreh dan pemilik. Kenaikan paras harga pengaktifan IPG terbaru ini merupakan hasil semakan kali kelima sejak 2015 dan memberi manfaat kepada lebih 270,000 pekebun kecil getah yang layak. Penerima bantuan sewa rumah Lembaga Zakat Selangor LZS yang menerima sistem pesanan ringkas SMS diminta segera mengemaskini maklumat penyewaan secara dalam talian sebelum 18 November depan. Kenyataan menyebut ia bagi membolehkan bantuan melibatkan lebih 17,000 asnaf fakir miskin dan mualaf daftar di Selangor itu dapat disambung untuk tahun depan. Asnaf yang terlibat akan menerima satu pautan melalui SMS dan perlu mengikuti langkah yang dinyatakan bagi mengemaskini maklumat pemilik rumah sewa, kadar sewaan semasa serta kaedah pembayaran sewaan. 136 pendatang tanpa izin termasuk 6 wanita yang menyewa beberapa unit kondominium di Ibu Negara ditahan awal pagi tadi. Serbuan Jabatan Immigration itu hasil risikan serta aduan awam yang mendakwa angka warga asing terlalu ramai hingga menimbulkan kebimbangan. Ketua Pengarah Datuk Roslin Jusuf berkata kesemua parti berkenaan dari Bangladesh, Indonesia, India, Nepal, Pakistan dan Thailand telah melakukan kesalahan termasuk tinggal lebih masa dan tidak mempunyai dokumen perjalanan. Pemilik rumah serta pengurusan kondominium juga akan dipanggil bagi mengenal pasti sama ada rumah berkenaan disewa majikan atau warga asing itu sendiri. Beliau turut memaklumkan kondominium itu pernah diserbu sebelum ini. Seramai 3,016 warga asing diperiksa dalam serbuan selama 4 jam bermula 1 pagi melibatkan 338 anggota immigration dari Putrajaya, Melaka, Negeri Sembilan, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Suruhanjaya Integrity Agency Penguatkuasaan mengendali aduan orang ramai dan menjalankan siasatan mengenai salah laku pegawai penguatkuasa dan agensi penguatkuasaan dengan tegas, telus dan efisien. Sila layari www.eaic.gov.my. Institusi agama perlu peka dan berkhidmat beri pandangan penjelasan hukum syarak antara laporan semasa dari negeri di bawah bayu. Langsung bersama Anisia Dolus. En, silakan. Baik, Nurul. Institusi agama perlu peka dan berhikmah dalam memberikan pandangan dan penjelasan hukum syarak agar Islam dilihat sebagai adin yang menzahirkan kesefahaman dan keharmonian bermasyarakat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nur berkata, perpaduan dan persefahaman ini juga merupakan salah satu matlamat dasar Hala 7 Sabah Maju Jaya iaitu membina negeri dan masyarakat yang bersatu, aman, makmur dan sejahtera. Dato' Haji Hajiji berkata ia juga selaras dengan gagasan Malaysia Madani dengan 6 nilai teras yang mengukuhkan lagi nilai persaudaraan dan perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia tanpa mengira bangsa dan agama. Beliau berucap dalam Majlis Tautan Ukhuwah dan Mahabbah bersempena Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia ke-122 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah, Kota Kinabalu. Dato' Haji Hajiji berkata jabatan dan agensi yang terbabit dalam pengurusan hal ehwal Islam seperti Jabatan Agama Islam Negeri, Jabatan Mufti Negeri, Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Jawatan Kuasa Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal Agama Islam Malaysia dan Majlis Fatwa Negeri juga perlu bekerjasama dan bergabung tenaga dalam menyelesaikan masalah umat Islam dan memartabatkan syiar Islam di negara ini. Sementara itu, Pengerusi Muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia, Datuk Dr. Haji Noor Haji Gadot berkata, majlis ini bertujuan memperkenal ahli jawatan kuasa muzakarah yang terdiri daripada mufti-mufti seluruh negara.
Polis kontinjen Sabah berjaya menumpas 7 kumpulan bersindiket yang terlibat dalam kegiatan pecah rumah dan peti besi di sekitar daerah Kota Kinabalu, Pinampang, Papar, Sandakan dan Ranau menerusi operasi Black Shadow pada Julai lalu. Pesuruhjaya Polis Sabah Datuk Jauteh Dikun berkata seramai 64 orang ditangkap, terdiri 51 warga tempatan dan 13 warga asing selain individu yang bertindak sebagai pembeli barangan hasil kegiatan kumpulan sindiket berkenaan. Datuk Jauteh berkata modus operandi kumpulan sindiket tersebut ialah dengan menyasarkan rumah-rumah mewah di kawasan taman perumahan yang mempunyai peti besi. Hasil daripada soal siasat yang telah dilaksanakan ke atas kumpulan ini, kita mendapati bahawa mereka mengaku telah melakukan sebanyak 84 kes pecah rumah melibatkan kerugian bernilai lebih kurang 1.2 juta. Dan kita percaya bahawa kegiatan ini masih berlaku walaupun selama 64 tangkapan kita laksanakan, yang mana kegiatan yang tersisa ini dilakukan oleh kumpulan-kumpulan atau ahli-ahli kumpulan yang belum ditangkap. Bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, Datuk Jauteh berkata kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan. Siasatan turut dijalankan di bawah Seksyen 6-1-C Akta Immigration dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952 bagi suspek yang tidak memiliki dokumen sah serta penyalahgunaan dadah. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Jauteh memberitahu sebanyak 1,028 kes jenayah pecah rumah direkodkan bagi tempoh Januari hingga September tahun ini berbanding 993 kes bagi tempoh yang sama tahun lepas. Sesi libat urus Parlimen Kelabakan bersama agensi-agensi perdagangan di Tawau diharap dapat mencari pendekatan terbaik bagi merancangkan semula aktiviti perdagangan di daerah itu. Pembantu Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan, Dato' Andi Muhammad Suryadi Bandi berkata langkah proaktif perlu diambil supaya aktiviti perdagangan di Tawau kembali aktif seperti sebelum ini, seterusnya memberi impak positif kepada ekonomi usahawan tempatan. Datu Muhammad Suryadi berkata daerah Tawau mempunyai potensi besar dengan kedudukannya yang strategik di kawasan sempadan negara dalam kawasan pertumbuhan ASEAN Timur, Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Filipina, BIMP IAGA. Kita ada potensi 80 juta orang ya, dan untuk sebelah Kalimantan Timur kita ada potensi sehingga 60 juta orang. Jadi sebagai sebuah bandar yang terletak di sempadan, seharusnya kita mengambil peluang ini dengan memantapkan lagi kita punya sektor ataupun institusi yang melibatkan perdagangan, terutamanya pelabuhan. Dan kita ada target ya untuk menjadikan Tawau Port free zone. Datuk Muhammad Suryadi yang juga ahli Parlimen Kelabakan menyatakan demikian selepas sesi libat urus tersebut di Tawau. Sesi libat urus yang berlangsung lebih sejam ini melibatkan Kastam Tawau, Sabah Port Sdn Bhd, Jabatan Immigration Tawau, KPDN Tawau, Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Tawau. Penduduk Sabah memberi reaksi positif dan meluahkan rasa syukur atas kenaikan kadar sumbangan tunai rahma SDR dalam belanjawan 2024 yang diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim baru-baru ini. Mereka menyifatkan kenaikan kadar SDR tepat pada masanya bagi membantu meringankan beban dan kos sara hidup yang semakin meningkat. Orang ramai yang ditemui pemberita RTM di Kota Kinabalu turut berterima kasih atas inisiatif kerajaan menaikkan kadar SDR. Ya, memang I feel like it's good lah sebab kebanyakan yang B40 ini sekarang macam terutamanya di KK harga-harga makanan pun mahal semua, so macam it's a good initiative to tolong lah yang perlukan duit semua and more make sure dia pergi kepada orang yang perlukan lah. Wajar. Sebab untuk sekarang ekonomi sekarang ni memang teruk lah. Boleh nampak betul dia up and down. Pun kalau in the future boleh bagi lebih lagi, lagi bagus. Syukur juga, cuma kalau boleh kasih lagi lah, kasih tambah lagi. Sebab kita di Sabah ini kan, kamu tahu juga harga dia pun meningkat. Apalagi yang banyak anak. Bujang pun banyak komitmen juga, macam kami ini. Banyak komitmen juga lah. Macam contoh kami mau pergi menyewa, macam tu makan. Apalagi makan sekarang ini pun tahu juga kan mahal.
Menerusi pembentangan belanjawan 2024, Datuk Seri Anwar mengumumkan kadar maksimum SDR dinaikkan RM3,700 setahun mulai Januari 2024 berbanding RM3,100 pada tahun 2023. Manakala kadar minimum SDR bagi golongan belia juga meningkat daripada RM350 kepada RM500. Orang ramai digalakkan untuk sama-sama menjayakan inisiatif beruang angkat spesies beruang madu sekaligus menyokong usaha pemeliharaan dan pemuliharaan haiwan berkenaan daripada pupus. Ke arah itu, Pusat Konservasi Beruang Madu Borneo BSBBC menganjurkan program Adopt a Sun Bear Charity Event 2023 bertemakan Connect, Conserve, Collaborate dari 17 hingga 19 November depan. Pengasas dan Ketua Pegawai Eksekutif BSBCC Dr. Wong Siu Ti berkata program itu dapat meningkatkan lagi pengetahuan masyarakat dalam hal pemuliharaan beruang madu. As well as the efforts from Sabah Wildlife Department, Sabah Forestry Department and also support from, you know, every parties, and we can together to save this bear. So for us, we welcome partnership. We welcome ideas. The timing is good. The people's willing to help us and for us, especially after the 3 years of pandemic. You know, we were so hard hit because of the funding situation was so low. And right now, Dr. Wong berkata tahun lalu program amal itu berjaya mengutip RM31,000 menerusi anjuran bersama syarikat Crack in Borneo Coffee Roastery. Tahun ini, syarikat tersebut dan BSBCC meneruskan CSR itu bersama Deluma Hotel. We have adopted a bear together, and this year we try to make it different. Not only we are adopting a sun bear, we are going to lead an example by adopting a sun bear, but also to actually invite our public. We are pleased to be given the opportunity, you know, to work together with Dr. Wong and also with Craig Inn in this campaign to create the awareness for the sun bear and to give back to the community. CSR tersebut turut menyaksikan dua ekor beruang madu diambil sebagai beruang angkat dan salah satunya diambil oleh Crack in Borneo Coffee Roastery dan diberi nama Ahlun. Baik, sekian perkembangan dari negeri di bawah bayu. Ikuti lebih banyak perkembangan semasa negara dalam berita wilayah. Teruskan, Nurul. Inisia Dolus, terima kasih atas perincian dari Sabah itu. Konvensyen Kepimpinan Mahasiswa Madani Poli CC 2023 bertujuan memperkasa kepembudayaan masyarakat dan pembangunan modal insan madani dalam kalangan mahasiswa sebagai pelajar TVET Politeknik dan College Community. Pengarah Politeknik Unku Omar PUO Dr. Samsuri Abdullah berkata, konvensyen itu dijadikan medan perbincangan selain mendapatkan input dalam realisasikan hasrat negara sebagai sebuah negara madani. Secara tidak langsung, ia dapat memupuk kebudaya kepimpinan yang mempunyai ciri-ciri madani. Mereka dapat berbincang dan mana yang saya kata tadi, bagaimana untuk merealisasikan dan hasrat negara sebagai sebuah Malaysia madani dalam konteks sebagai pemimpin mahasiswa, bagaimana peranan mereka boleh mainkan dalam kampus mereka dan pada masa yang sama membentuk citra, pemikiran dan juga sasiah supaya kerana mereka ni adalah pelapis pemimpin-pemimpin pada masa yang akan datang. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyempurnakan majlis perasmian konvensyen itu di Dewan Jubli Perak-Perak di Politeknik Unku Omar Ipoh. Golongan sasar terus disantuni Jabatan Kedua Sendirian Berhad JKSB yang meneruskan tanggungjawab social corporate CSR di bawah sinar ilmu, pendidikan dan pengetahuan. Laporan penuh dan perkembangan semasa dari Pulau Pinang terus sahaja bersama Zatul Iqmah Muhammad Noor. Zatul? Nurul, tiga institusi pendidikan dan kemahiran dipilih menerima sumbangan kereta elektrik terpakai bagi memudahkan pembelajaran yang lebih efektif. Objektif kita membuat sumbangan kereta elektrik ini untuk industri-industri kemahiran dan teknologi tempatan ini ada untuk memberi peluang pelajar-pelajar di universiti tersebut dapat memahirkan diri dengan kereta elektrik tersebut.
Kolej Komuniti Kepala Batas menerima dua kereta elektrik terpakai. Nah, insyaAllah juga kami akan gunakan kenderaan terpakai yang disumbangkan ini untuk program pentadbiran IMI bagi khusus hybrid yang ditawarkan oleh Kolej Komuniti Kepala Batas. So, bagi syarikat-syarikat yang boleh menyumbang kenderaan hybrid, mungkin insyaAllah boleh berilah kami meraihkan ataupun mengalu-alukan sumbangan yang boleh diberikan pada pihak kami bagi kami tujuan guna untuk PDP dan program pemberian latihan. IKM Berseri Perlis serta Giat Mara Padang Serai Kedah masing-masing turut menerima satu kereta elektrik terpakai. Universiti Sains Malaysia USM mengambil inisiatif menganjurkan program Perkampungan Budaya Bahtera Madani 2023 yang berjaya menghimpunkan pelajar dari 20 universiti awam seluruh negara. Penganjuran tiga hari yang berakhir semalam menerusi Malam Bahtera Madani berjaya menarik penyertaan 3,000 pengunjung. Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Profesor Dr. Azlinda Azman mengakui program berjaya membentuk nilai-nilai murni dalam golongan sasar bagi pembinaan bangsa dan tamadun tinggi sekaligus memperkasa kemahiran serta kualiti pelajar terlibat. Ini sejajar juga dengan aspirasi madani lah yang disuarakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Jadi di sini kita melihat bahawa pelajar akan menunjukkan keupayaan mereka dari segi kebudayaan, kesenian dan semua kualiti yang mereka ada dan semuanya pelajar yang akan menguruskan sendiri. So adanya juga elemen pemerkasaan mahasiswa dan pada masa yang sama juga dapat mengukuhkan lagi silaturahim antara pelajar-pelajar untuk 20 universiti awam ni. Turut hadir Naib Chancellor USM Prof. Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Muhammad. Penggunaan teknologi pensterilan makanan berupaya memanjangkan ketahanan jangka hayat sesuatu produk. Bagaimanapun aspek pembungkusan adalah penting agar penyediaan produk yang dihasilkan mampu bertahan sehingga 2 tahun tanpa menjejaskan struktur dan rasa. Serentak itu, pengusaha PKS telah mempelajari teknik-teknik baru dalam penyediaan produk masing-masing. Hanya kalau macam dulu kita nak pergi travel atau umrah ke apa, kita terpaksa menahan rindu terhadap masakan Malaysia kan, ataupun masakan ibu, isteri ke. Sekarang ni kita dah tak perlu nak risau, kita hanya boleh retort je lah isteri masak ke apa dan hantar untuk retort. Menerusi teknologi pensterilan itu juga berjaya meningkatkan keyakinan pengguna terhadap produk-produk makanan dan minuman. Macam bila travel pergi overseas tu dengan kawan-kawan, tengok kawan-kawan buat keluar dia punya retort lah. Lepas tu tumpang-tumpang rasa kawan-kawan punya macam okey lah. Dia rasa tak lari macam makanan kat rumah. So packing dia pun nampak cantik, nampak macam selamat. Kalau kita travelling dia tak mudah pecah kan tu lah. Dia memang prepare dari rumah lah, isteri masak. Lepas tu dah packaging, memang buat untuk macam saya pergi travel untuk sebulan. Saya dah memang prepare untuk sebulan lah. Dekat sana saya tak putus bekalan makanan lah. Teknik melibatkan proses pemanasan makanan pada suhu 121 darjah Celsius dalam bentuk khas bagi tujuan membasmi kuman. Setakat ini sahaja perkembangan dari Pulau Pinang. Kembali semula ke Angkasa Puri Kota Media bersama Nurul untuk laporan lain berita wilayah. Zatul Hikmah, terima kasih atas perincian itu. Penghayatan masyarakat kepada Al-Quran perlu sentiasa dipertingkat. Sebagaimana itu, program ngaji dilaksana di Parlimen Kangar.
Menurut pengerusi Yayasan Khairullah Antarabangsa IKAF, Datuk Dr. Fatul Bari Mat Yahya, kelas pengajian Al-Quran seperti itu memudahkan mereka hadir ke lokasi ditetapkan dan mengatur masa sendiri untuk sama-sama mempelajari pembacaan dan ilmu Al-Quran. Program secara mingguan Isnin hingga Jumaat itu melibatkan 30 peserta di setiap kawasan Dewan Undangan Negeri yang dikendalikan 5 tenaga pengajar berpengalaman. Beliau memaklumkannya ketika meninjau program ngaji di Masjid Ar-Rahmaniyah, Kuala Pelis yang turut mendapat kerjasama Biro Agama UMNO bahagian Kalnga. 192 notis saman telah dikeluarkan terhadap pemandu kenderaan barangan atas pelbagai kesalahan oleh JPJ Negeri Kedah. Ini menerusi operasi khas kenderaan perkhidmatan barangan KBB yang diadakan di beberapa lokasi sekitar Alustar. Pengarahnya Aman Shah Hashim berkata, antara kesalahan adalah membawa muatan melebihi had dibenarkan. Tiada lesen memandu dan lesen memandu kenderaan barangan GDL, lesen kenderaan motor LKM tamat tempoh dan tiada pelindungan insurans perakuan pemeriksaan Puspakom. Kesemua kesalahan di bawah Akta Pengangkutan Jalan APJ 1987, Kaedah-Kaedah Pembinaan dan Penggunaan CNU 1959 dan Akta Pengangkutan Awam Darat APAD 2010. Penguatkuasaan secara berfokus dan berterusan terhadap kenderaan barangan ini akan terus dilaksanakan secara telus bagi memastikan pemandu dan pengusaha mematuhi peraturan ditetapkan. Di Mahkamah Magistrat Teluk Intan, seorang individu dipenjara 6 bulan dan didenda RM2,500 selepas mengaku bersalah memiliki bahan pornografi kanak-kanak Mei lepas. Pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat T. Ashvini mengikut Seksyen 10 Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 kurungan Akta 792. Tertuduh didakwa memiliki bahan pornografi kanak-kanak iaitu satu unit kad memori, pemacu pena yang mengandungi 19,011 video dan gambar pornografi kanak-kanak. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Izzuddin Fakri Hamdan manakala tertuduh diwakili Peguam Jude Pereira. Aksi Piala Malaysia 2023, juara bertahan Johor Darul Takzim JDT mudah membenam Perak FC 4-1 pada aksi separuh akhir pertama di Stadium Perak malam tadi. Kemenangan itu membolehkan skuad pembimbingan Nasibah Salari membawa kebekalan selesa untuk aksi timbal balik di Stadium Sultan Ibrahim 2 November ini. Dalam perlawanan malam tadi, JDT memerlukan seawal 7 minit untuk berada di depan menerusi jaringan tunggal import Oscar Aribas. Berselang 5 minit kemudian, Arif Aiman Anapi menggandakan kelebihan JDT menerusi gol kedua Syahrul Saad menjadikan kedudukan 3-0 pada minit ke-71. Kapten Perak FC Luciana Lekucia cuba merapatkan kedudukan menerusi jaringan pada minit ke-76, namun JDT terlalu sukar disekat apabila berupaya menambah jaringan keempat pada minit ke-81 menerusi Muhammad Nazmi Faiz Mansur. Tamat perlawanan JDT 4, Perak FC 1. Sementara itu, jurulatih JDT Esteban Solari menyifatkan kemenangan tersebut hasil kerja keras ditampilkan barisan pemainnya sepanjang perlawanan itu. Today, I think we show a lot of heart and a lot of fight because it was a tough game. Peragua is a team that is showing that is playing better and improving. And putting us under pressure all the time, trying to press us high and to try to put us in difficult situation. And I believe we make a very good first half. I think the players perform very well. Kejohanan Hoki DNB Peloton Abdul Razak 2023 memburu tahta juara. 25 pasukan dari dua kumpulan bakal berentap bagi mengungguli tahta kejuaraan. Kejohanan Hoki DNB Peloton Abdul Razak 2023 eksklusif hanya di RTN.
Sejumlah RM90 juta yang diperuntuk dalam belanjawan 2024 kepada Rista dan Fekra untuk mengoptimumkan penggunaan tanah ladang disambut baik kumpulan SASA. Peruntukan yang ada ni kita terjamin juga lah, tapi kita minta lah. Sambil itu kita nak buat projek-projek yang ada ni, kita menggunakan sekarang ni maksimum jentera-jentera untuk macam traktor untuk mulihkan tanah tu kena ada lah. Dengan baja-baja yang sebenarnya, kita minta peruntukan tu dapat juga dimanfaatkan untuk kita buat projek-projek yang ada. Jadi dapat untuk menambah sikit. Jadi hasil alhamdulillah, dan sejaga pun setakat ni masih lagi lah bagus. Tapi kita minta tu lah meringankan beban hutang peserta. Jadi kalau boleh harga baja tu dengan racun tu disubsidikan kepada peladang-peladang seperti Pekra ni. Ada peruntukan tu dapat membantulah saya fikir untuk peserta-peserta penduduk-penduduk di sini untuk menjana pendapatan daripada segi ternakan dan juga bantuan pemakanan ternakan. Saudara, Melaka dipilih sebagai hub pembuatan bagi kenderaan cekap tenaga EEV dan kenderaan elektrik EV. Ketua Menteri Datuk Seri Abdul Rauf Yusof menyatakan komitmen itu menerusi pembangunan kilang pembuatan EV pertama di negara ini yang dibina di Taman Perindustrian Haikom Peguh Alu Gajah dengan pelaburan melebihi RM100 juta. Projek dijangka bakal membuka lebih 1,000 peluang pekerjaan baharu. Jar-jar dengan hasrat kerajaan pusat disempurnakan oleh kerajaan negeri dalam kita menuju ke arah negara dan negeri rendah karbon. Maksudnya perancangan ini sudah jauh lebih awal untuk membuka kilang ini, bukan minggu lepas benar-benar buka. Maksudnya apa yang kita nak beritahu bahawa semua pelabur-pelabur terutamanya dalam menyumbang ke arah tingginya karbon ini telah bermula untuk memulakan industri rendah karbon. Ia juga selaras dengan Pelan Tindakan Mobiliti Rendah Karbon Dasar Otomotif Nasional NAP 2020 dan Pelan Induk Perindustrian Baharu Malaysia NIMP 2030. Datuk Seri Abdul Rauf memaklumkan demikian selepas Majlis Pecah Tanah Kilang berkenaan di Alur Gajah. Gabungan gerak tari, syair pantun, seni silat mahupun cerita rakyat menjadikan setiap naskah pementasan teater itu mempunyai tarikan sendiri. Walaupun kurang popular, masih ada generasi muda memperjuangkan seni itu agar tidak terus dipandang sepi. Laporan Raihan Rahim. Jika seni dikatakan penting, teater itu tonggaknya. Kekuatan seni teater itu diterjemahkan pasukan teater Melaka yang sentiasa tampil dengan idea-idea baru. Tapi yang paling penting bagi saya, teater ini boleh membantu kepada sesuatu matlamat kepada masyarakat, khususnya masyarakat kita lah, supaya mereka dapat sedikit ilmu daripada dia melihat. Kerana kita buat teater bukan kerana kita suka-suka nak buat, tetapi kerana kita ada menyampaikan mesej itu yang lebih berkesan lagi. Orang teater ni lain, orang seni dan lain-lain bidang lah. Maksud saya di sini adalah mereka memerlukan satu pementasan. Pementasan itu adalah landasan untuk mereka mengeksplorasikan, mengekspresikan bakat yang ada. Tak kira lah apa naskah pun yang dibawa, tetapi naskah yang dibawa itu akan mencerminkan sebagai landasan kepada image ataupun latihan. Sebenarnya teater itu dia membantu pelajar kita membentuk sasiah. Yang paling penting sekali adalah pembentukan attitude dan disiplin. Sebab bila kata kita berteater, kita melibatkan banyak banyak audiens dan juga melibatkan hubung kait dengan manusia-manusia yang lain. Usaha ini juga antara perintis penghasilan karya bermutu serta mencungkil bakat-bakat baharu. Malah, antara platform memacu industri pelancongan. Jadi teater ni adalah sesuatu yang agak unik and you boleh datang menghayati cerita-cerita yang kita yang ada di panggung and ataupun yang akan diadakan di mana-mana event and you akan mengenali Melaka lagi lebih dekat, multi culture, ada Melayu, Cina, India, Portugis, Cheti, Peranakan. Jadi inilah keunikannya yang ada di Melaka, cuma di Melaka saja.
Perkembangan teater di Melaka pastilah memberikan impak positif, terutama dalam melestarikan seni warisan yang menggabungkan pelbagai genre seni ini. Di samping mencungkil bakat baru, naskah yang diterjemahkan mampu menjadi manifestasi pelancongan budaya yang mampu menarik lebih ramai pengunjung ke Melaka menjelang Tahun Melawat Melaka 2024. Rahim Rahim, RTN. Saudara, dua kapal pengangkut di Tanjung Sedili ditahan kerana bersauh tanpa kebenaran. Pemangku Pengarah Zon Maritim Tanjung Sedili, Komander Maritim Muhammad Najib Sam berkata, kapal pengangkut pertama yang berdaftar dari Monrovia ditahan pukul 1.30 hari pada kedudukan 25.2 Batu Nautika Timur Laut Tanjung Siang. Manakala kapal pengangkut kedua yang juga didaftarkan di Monrovia ditahan pada kedudukan 22.8 Batu Nautika Timur Laut Tanjung Balau pukul 2.45 petang. Kedua-dua nakoda kapal terbabit gagal mengemukakan sebarang dokumen kebenaran bersauh di perairan negara ini ketika diperiksa. Kes disiasat di bawah Seksyen 491B-1-L Ordinan Perkapalan Saudagar 1952. Ia merupakan penahanan ke-6 bulan ini dan menjadikan jumlah keseluruhan 71 kapal ditahan sepanjang tahun ini atas kesalahan serupa. Perkembangan sukan. Kejohanan golf Piala Alfat 2023 dinilai Negeri Sembilan, Calvin Kendall Green berjaya mengungguli kejohanan tersebut selepas diberikan cabaran sengit oleh Paul Sun pada aksi playoff. Pada aksi tersebut, Calvin dan Paul Sun menamatkan saingan dengan catatan keseluruhan 9 di bawah par 207 pukulan sekaligus memaksa pemenang ditentukan menerusi aksi playoff. Pada aksi penentuan tersebut, Calvin berjaya melakukan pukulan birdie pada lubang pertama sekaligus membolehkannya bergelar juara pada kejohanan tersebut. I think today, you know, like, I hit it well. I striked it well. I, you know, made putts that I needed to make, and I think that gave me a bit more confidence throughout the round. And you know, I mean, Paul played well as well. And it was just it's obviously nerve-wracking to have playoffs, but you know, I'm happy to have hit a good shot in the second shot and made the putt fortunately. Sementara itu, dalam saingan kategori wanita menyaksikan Aretha Pan berjaya meraih gelaran kejohanan selepas menang aksi playoff menentang Genevieve Ling. Kementerian Pendidikan khususnya akan diperuntukkan 58.7 bilion ringgit. Penambahan besar 1.9 bilion ringgit untuk menaik taraf dalam negara sekolah-sekolah di seluruh negara. 930 juta kerja naik taraf bangunan. Termasuk 185 projek perasanan taif di Sarawak dan 155 di Sabah. 1 bilion penyelenggaraan semua jenis sekolah. Sekolah kebangsaan, sekolah agama, sekolah Cina, sekolah Tamil, sekolah pendidikan khas. 26 buah sekolah baru dibina dengan kos 2.5 bilion ringgit. Ini termasuk di Tuaran, Bintulu, Kuantan, Bandar Seri Iskandar Perak, Kota Baru, Kelantan. Tak pernah tinggal Kelantan. Baik, saudara, laporan itu tadi mengakhiri berita wilayah edisi Jumaat bersama saya, Nur Samri. Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.